Wa qalu law kunna nasma'u, wahyu Allah, keterangan daripada Allah. Okey. Quran, wahyu secara langsung. Hadis, wahyu dari lidah Rasulullah SAW. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan dia Rasulullah tidak sekali-kali yantiqu 'anil hawa, dia bercakap ikut hawa nafsu dia. In huwa illa wahyun yuha. Okey. Jadi sini apa? Kita ada dua, kita ada wahyu, kita ada akal. Okey. Sini dulu. Nanti kalau kita belajar dalam usul mendalam ilmu sufi dan juga ilmu kalam, kita sebut dia panggil akal dengan wahyu. Sekarang masalah dia. Dulu golongan falsafah disebut golongan falsafah. Ingat disebut falsafah, dia banyak falsafah kita faham sekarang. Falsafah dulu orang sains disebut falsafah dulu. Orang sains, orang pemikir semua tu. Okey. Makna zaman apa? Zaman diterjemahkan kitab-kitab Yunani dulu, macam karya Aristotle, Plato, Socrates, diterjemahkan ke dalam bahasa pendapat mereka. Jadi situ muncul setengah daripada kalangan umat Islam ini, dia panggil golongan al-aqliyun. Mereka dahulukan akal daripada wahyu. Kalau kita sebut, akal mesti ikut wahyu. Akal kita mesti ikut wahyu. Cara kita berfikir mesti ikut wahyu. Faham tak? Makna wahyu dulu baru akal. Makna akal berfikir di bawah skop wahyu. Tapi satu golongan ni, mereka mengatakan akal sendiri mampu mencari kebenaran. Akal sendiri mampu mencari kebenaran. Datang wahyu hanya membenarkan yang mana akal telah benarkan. Mana akal sendirinya tanpa panduan wahyu dia mampu mencari kebenaran. Kita panggil golongan apa? Al-aqliyah, al-aqlaniyun. Golongan yang mengutamakan akal. Nanti kita masuk secara mendalam bab tu. Dia panggil mimbabul al-husni wa taqbih. Mengatakan satu baik, mengatakan satu buruk. Adakah akal menghukum? Adakah akal sebelum datangnya wahyu dia kata zina tu buruk? Atau wahyu kata zina tu buruk, akal membenarkan? Tak faham tak apa, tak berdosa ni. Untuk yang belajar usul fiknya kena faham sikit. Faham tak? Adakah sebelum wahyu turun, akal sebelum jumpa wahyu dia mengatakan makan bangkai itu jijik? Ataupun wahyu datang mengajar kita, mengajar akal makan binatang tu jijik? Mereka kata apa? Akal sendiri biarpun tanpa panduan wahyu dia mengatakan makan bangkai itu jijik, zina tu jijik. Dia panggil golongan aqliyah. Faham tak? Jadi sini apa Ustaz sebut sini? Golongan aqliyah ni, mereka ini sebab mereka terlampau mengagungkan akal. Sebab tu Barat, dalam dunia Islam, Barat angkat nama mereka ni. Antaranya siapa? Siapa antaranya? Ibnu Sina. Antaranya siapa? Antaranya Ibnu Tufail. Antaranya siapa? Antaranya Al-Farabi. Antaranya siapa? Al-Farabi. Sebab tu kita kata akal untuk mencari kebenaran mesti dipandu oleh wahyu. Kamu tahukah cerita Tarzan ni? Apa cerita Tarzan? Manusia dibesarkan oleh binatang. Asal dari mana? Asal dari mana cerita Tarzan ni? Asalnya karya umat golongan ni. Dia panggil apa? Satu buku namanya, waktu Ustaz belajar Sastra Zaman Pertengahan. Sastra Zaman Pertengahan. Kita akan jumpa satu buku nama dia. Buku tajuk dia Hayyu Yaqzan. Hayyu Yaqzan. Tajuk buku dia apa? Hayyu Yaqzan. Makna hidup Yaqzan, dan dia sedap. Ditulis oleh siapa? Ditulis Ibnu Tufail. Ditulis Ibnu Tufail. Golongan apa? Antara apa? Geng Ibnu Sina ni.
Ditulis Ibnu Tufail. Dia kata apa? Dia buat cerita macam mana akal ini tanpa panduan wahyu dia mampu mencari kebenaran. Dia ceritakan kisah seorang bayi. Ya, kalau Tarzan, siapa pelihara Tarzan? Gorila kan? Okey, kalau kisah Tarzan, gorila yang pelihara Tarzan. Orang hutan. Tapi Hayu Yaqadhan ini sebelum apa? Sebelum Barat bawa cerita ni, mereka ubah. Asalnya ditulis oleh Ibnu Tufail. Nama dia Hayu Yaqadhan. Itulah asal usul cerita Tarzan. Makna budak ini dia dipelihara oleh rusa. Rusa pelihara dia. Jadi dia bersama rusa, dia membesar dengan rusa. Tapi nak bezakan rusa, dia tengok. Dia tengok waktu dia semakin besar, dia tengok kawan ke apa, saudara-saudara rusa nak bergaduh, guna tanduk. Guna tanduk. Jadi dia tak nak tanduk. Macam mana dia buat? Dia fikir, aku mesti ada senjata. Dia cari tulang-tulang, batu-batu untuk buat senjata lawan. Maknanya dia boleh fikir sendiri. Kemudian malam sejuk, dia tengok kawan-kawan dia ada apa? Ada bulu. Urusan sejuk. Dia tak ada bulu. Dia ambil benda mana dia pakai, tutup badan dia. Nak pergi hilang sejuk. Nama dia buku Hayu Yaqadhan. Ustaz tak tahu dia terjemah atau tidak tu. Sebab Ustaz dulu waktu Ustaz belajar sastra zaman pertengahan, dia kena kaji buku tu. Sebab tu ingat ya, sekarang orang agung kan Ustaz kata cerita paling penipu apa? Dia kata apa? Dalam viral tu, Ibnu Sina apa? Ibnu Sina mencadangkan agak apa? Ditutup masjid kah? Apa yang viral tu? Ibnu Sina cadang tutup masjid. Ibnu Sina tu yang apa? Suruh basuh tangan apa? Kamu tahu kah? Ibnu Sina ini kebanyakan ulama mengkafirkan Ibnu Sina. Mereka mengatakan Ibnu Sina kafir. Imam Ghazali dalam kitabnya Tahafut Al-Falasifah, tahafut kedustaan, kepalsuan al-falasifah, golongan ahli falsafah, dia kata 3 sebab ini aku kafirkan mereka. Pertama apa? Mereka i'tiqad mereka al-ba'tsu ruhaniyu. Mereka percaya golongan dalam Islam ni, golongan ni yang dalam umat Islam ni, mereka percaya hari kiamat. Tapi mereka kata yang bangkit di hari kiamat nanti bukan jasad kita. Sebab jasad kita telah hancur. Yang bangkit apa? Yang dibangkitkan untuk hisab ini hanya roh kita. Dia panggil al-ba'su ar-ruhani, kebangkitan roh kita. Roh kita dibangkitkan, bukan jasad. Sedangkan Allah sebut apa? Bala qadirina ala an yusawwiya banana. Kita bangkit jasad kita. Faham tak? Kita bangkit jasad kita. Sebab tu ini jahilah begitu. Mereka tolak macam mana? Aidza kunna 'idhaman wa rufatan. Waktu kami menjadi 'idhaman, reput semua, kami nak bangkit lagi kah? Jadi mereka ni golongan falsafah ni, mereka mengatakan yang dibangkitkan nanti hanya apa? Hanyalah roh kita, bukan jasad. Satu. Yang kedua, mereka mengatakan nafyu ilmul juz'i. Allah ciptakan kita, mereka yakin ciptakan kita. Tapi apa yang kita akan buat, Allah tak tahu. Kita yang buat sendiri, kita bertanggungjawab sendiri. Mana akal kita memandu kebaikan. Makna tolak apa? Tolak takdir. Dia panggil nafyu ilmul juz'i. Mana Allah cipta kita, nanti kita lah buat. Allah tengok siapa kita akan buat. Faham tu? Sebab kita sebut apa? Alimul ghaibi wasyahadah wa huwa bikulli syai'in alim. Dan dia wa huwa bikulli syai'in alim, dan dia Allah dengan segala sesuatu dia mengetahui. Yang akan datang sebelum yang telah jadi semua Allah mengetahui. Sini mereka nafikan. 2. Yang ketiga, yang Imam Ghazali kata mereka ni kafir. Apa? Qidamul alam. Alam ini tidak diciptakan. Faham tak? Alam ini telah sedia ada. Tapi Ustaz, waktu Ustaz bincang dengan Syekh Ustaz dulu, dia kata sebenarnya pada Ustaz, yang mereka maksudkan golongan falsafah ni, yang qidamul alam ini, dia kata bukan maksudnya alam ni telah sedia ada. Mana dia bumi itu ada, bukan Tuhan menjadikan, memang ada sendiri. Langit, bukan begitu dia cakap. Syekh Ustaz waktu bincang masalah ni dengan apa? Dengan Syekh Zainal Abidin Nur, yang ajar apa Ustaz? Kitab Lumak Usufi. Dia kata sebenarnya golongan ni, dia kata golongan mereka ni
Mereka masuk qidamul alam sini, mereka kata konsep masa. Faham tak? Makna masa itu bukan Allah ciptakan. Masa tu telah wujud sebagai benda yang azali. Faham tak? Makna benda, konsep masa ni telah sedia ada. Kita sebut masa itu Allah ciptakan sebagai satu konsep untuk apa? Selepas Allah ciptakan makhluk. Faham tak? Sebab semua makhluk terikat dengan tempat dan masa. Jadi masa ini dia terikat dengan konsep apa? Terikat dengan konsep apa? Dia terikat dengan konsep makhluk. Sebab makhluk memerlukan tempat dan masa. Dia kata masa itu makna apa? Dia kata masa itu benda yang abadi, bukan diciptakan. Mana Allah masa dia belum ada makhluk lagi. Faham itu? Jadi mereka kata itu. Itu yang Ibn Ghazali kata kafir. Sebab apa? Makna banyak yang sekutu dengan Allah. Tak faham, tak apa. Tak faham, tak payah faham lah tu. Okey. Tak faham lah. Cuma Ustaz sebut ni. Ini golongan akliyah. 3 ni Imam Ghazali kata kafir. Ibnu Hajar kata kafir. Ibnu Jauzi kata kafir. Cuma setengah ulama apa? Ibnu Khaliqan dia kata, walaupun Ibnu Sina itu dia sebarkan. Dia kata apa? Tapi ada riwayat dia sempat bertaubat sebelum dia meninggal. Dia kata ada riwayat, kita harap itulah yang betul. Kita harap dia sempat bertaubat. Dia sempat bertaubat sebelum dia meninggal. Ibnu Khaliqan dia kata Ibnu Sina dia sempat bertaubat sebelum dia meninggal. Faham tu? Dia sempat bertaubat sebelum dia meninggal. Kita harap itulah dia. Tapi ingat ya, ulama tidak pernah menjadikan Ibnu Sina sebagai sandaran hukum fiqh. Ini tiba-tiba apa? Arah Ibnu Sina ditutup masjid. Manalah ulama terima. Satu lagi Ibnu Sina, dia tidak ada tulis dalam bab-bab fiqh ni. Apatah lagi tentang hukum-hukum ni. Sebab zaman dulu siapa? Zaman dia hidup zaman siapa? Zaman Imam Haramain Al-Juwaini. Zaman siapa lagi? Zaman Imam Haramain Al-Juwaini. Ini sebab Ibnu Sina mengesyorkan agar ditutup masjid. Bohong cerita tu. Siapa nak dengar kata Ibnu Sina? Sebab dia apa? Dia tidak mengarang kitab fiqh. Okey. Jelas mereka ni sebagai golongan akliyah. Sebab dia kata Tarzan ini asal apa? Asal daripada cerita Hayyu Yaqdan, tajuk buku dia. Dikarang oleh Ibnu Tufail. Okey, boleh faham itu tak? Kalau kita faham, tak mudahlah orang nak bodoh-bodohkan kita. Faham ke? Kita tak mudah oleh tu Ustaz kata tengok tu. Okey, dia Ustaz silap. Okey, bukalah tu. Ada buka dalam Al-Bidayah wan Nihayah. Imam Ibnu Katsir dia meninggal dalam tahun 420 Hijrah. Tahun 420 Hijrah. Sedangkan ulama besar siapa tu? Imam situ saya kata zaman tu zaman 400-an tu zaman Imam Ghazali, zaman siapa? Zaman Imam Haramain Al-Juwaini, imam besar tu. Faham ke? Bahkan apa? Semua waktu tu yang paling dia anggap mujaddid dia anggap yang paling hebat siapa? Imam Ghazali. Imam Al-Ghazali. Tiba-tiba apa? Tiba-tiba kurun pertengahan pegang fatwa siapa? Ibnu Sina. Bila pula Ibnu Sina keluar fatwa? Ibnu Sina ni hanya doktor. Ibnu Sina ni hanya seorang doktor, bukan dia keluar fatwa. Sebab apa? Khalifah telah ada mufti, dia hanya seorang doktor. Faham tu? Mana ada kitab-kitab dalam fiqh, tak pernah ada. Bagian cuma dia apa? Dalam bagian falsafah. Kemudian yang paling terkenal apa? Yang masyhur di barat tu apa? Kitab dia apa? Al-Qanun fi Tibb. Al-Qanun. Mana qanun? Dasar-dasar dalam perubatan. Sebab dia kata dia dianggap sebagai pencetus rawatan modern. Sekarang kita sebut banyak ulama kan, kita baca dalam kitab fiqh. Sebab tu mereka diangkat seolah-olah kita ni dalam Islam ni tamadun dibina semenjak zaman zaman Abbasiyah, zaman kegemilangan Islam Abbasiyah sampai Mamalik, sampai zaman Osmaniyah. Ibnu Sina dia doktor. Sedangkan kita jumpa bahkan antara yang kita sebut tu Ad-Dumai wa qala Ad-Dumairi. Dumairi doktor juga. Qala Ad-Dumairi seorang doktor. Dia pakar, bahkan dia paling khusus bagian bagian kita panggil yang ilmu kaji binatang ni. Dia panggil zoologi. Dia kitab dia Al-Hayawanatul Kubra. Okey, dia Dumairi seorang doktor. Dia tahu tentang
struktur badan-badan tu. Sebab tu kitab ada apa? Al-Hayawanatul Kubra. Tapi Ustaz tak tahu mengapa tak dinaikkan nama Ad-Dumairi. Dalam kitab Iqna' banyak sebut waqala Ad-Dumairi, berkata Ad-Dumairi. Itu terus ulama besar tu. Okey. Ai ma kunna, iaitu ma kunna, tidaklah kami ini, ma kunna, tidaklah kami ini, nastaujibu. Mana nastaujib sini? Menjadi wajib, mana aja? Menyebabkan kami. Al-khulud, mana khulud? Kekal. Kekal, al-khulud. Fi jahannama, pada neraka jahannam. Kalaulah di dunia dulu kami ikut wahyu, kami ikut kitab Allah, kami ikut Quran, kami ikut sunnah Rasulullah, kami berfikir dengan apa? Dia buat skop wahyu. Mana kami gunakan akal kami, tak akal kami berfikir ikut skop wahyu saja. Faham tu? Okey. Ma kun okey. Tidaklah nescaya kami kekal dalam neraka. Allah sebut apa? Fa'tarafu bidzanbihim, fa'tarafu bidzanbihim, fa'tarafu, mereka beriktiraf, bidzanbihim, dengan dosa mereka. Fa'tarafu, mereka mengiktiraf, bidzanbihim, dengan dosa mereka. Okey, fa'tarafu bidzanbihim, dengan dosa mereka. Ai fa'aqarru, ai iaitu fa'aqarru, mereka mengakui, biijramihim, biijramihim, dengan kejahatan mereka, dengan kesalahan mereka. Wa takdzibihim lirrusuli, wa takdzib, dan pendustaan mereka lirrusuli, bagi para rasul. Situ baru mengaku. Fa'tarafu bidzanbihim, mereka mengaku dengan kesalahan mereka. Dunia bukan main angkuh. Sebab tu dalam surah apa? Surah Al-Mu'minun Allah sebut apa? Dunia ni kalau kita tegur, liau, sampai bila lagi kita ni, umur kita semakin lama kita ni, bukan kita semakin muda, kita semakin tua, anak kita semakin besar. Apa lagi kita cari hidup ni? Apalah kita nak lagi? Apa kita kejar lagi hidup ni, liau? Beliau, apa lagi kita kejar hidup ni? Semakin lama umur kita, bukan semakin muda, semakin lama semakin tua. Semakin hari semakin kita akan tinggalkan kehidupan dunia ni. Semakin hari fitri. Aina kita bakal? Mafi sawirhu. Ba'da sawirhu. Wadan uridu an ara kitabak. Okey. Faham tu? Jadi kita hidup ni semakin lama, bukan semakin apa? Sepatutnya semakin lama kita hidup, semakin kurang cita-cita di dunia kita. Semakin kurang cita-cita dunia kita, bukan semakin bertambah cita-cita dunia kita. Maka semakin hari semakin hilang cita dunia, dan semakin lagi kuat keazaman kita untuk apa? Untuk berhadapan dengan apa? Hari selama-lamanya. Apa lagi kita cari? Apa kita kejar? Jagalah solat. Bukan main ngalang-ngalang, pandai jawab. Yang aku sibuk-sibuk aku tak solat ni sebab apa? Kita nanti kubur masing-masing. Kubur kita masing-masing. Pandai bercakap, kubur masing-masing. Iyalah liau, memang kubur masing-masing. Tapi kalau kau kena kubur sebelah aku, taklah naya aku menjerit kau, tak senang kalau kubur aku. Okey, jadi kubur masih, sebab tu kita akan dikubur. Sunat kita cari apa? Maqabir salihin. Cari tempat-tempat orang saleh. Sebab tu setengah wasiat apa? Aku nak kubur di sini, aku nak kubur di sini. Memang kita kata apa? Roh kan? Sebab kadang-kadang ya ta'azza.
Dia kubur apa? Ahli kubur ni kadang-kadang apa? Dia terganggu dengan orang sebelahnya. Dia terganggu dengan orang sebelahnya. Menjerit sebelahnya kan? Nah, sebab tu kita kita berdoa apa? Semoga Allah jadi Allahumma ja'alna maqbaratana maqabiras salihin. Ya, jadi perkuburan kami perkuburan orang saleh. Kita minta dikuburkan bersama orang yang saleh. Faham tu? Kita minta dikuburkan bersama orang yang saleh. Okey. Jadi sini dia kata apa? Ai fa aqarru bi ijramin. Sini baru mengaku. Dulu bukan mencakap lagi. Tapi neraka fa'antarafu. Bahkan Allah sebut dalam Quran dia kata apa? Dia kata apa? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Qalu, mereka berkata, Rabbana, Tuhan kami, ghalabat alaina shiqwatuna, kami dulu di dunia telah dikalahkan oleh hawa nafsu kami. Kami tahu Allah kata benda ni haram, tapi kami buat juga, kami ikut hawa nafsu kami. Allah suruh ini kami tahu, Allah suruh, tapi kami tinggalkan sebab kami ikut hawa nafsu kami. Kami kalah, kami tak mampu bertahan, kami tak mampu bersabar dengan perintah Allah. Kami ditundukkan oleh hawa nafsu kami. Ghalabat alaina shiqwatuna, Tuhan kami telah dikalahkan oleh tuntutan hawa nafsu kami. Kami tak mampu bersabar. Baru mengaku. Baru mengaku. Wa kunna qauman dallin. Dan kami dulu ini kami mengaku kami memang tersesat jalan. Kami lari daripada kitab Engkau ya Allah. Kami lari daripada sunnah Nabi Engkau ya Allah, dan kami orang yang sesat. Mengaku situ. Sebab apa? Nak bangga dengan siapa? Dibakar. Nak angkuh dengan apa? Sekarang memang angkuh. Sebab apa? Mengapa manusia dalam kemaksiatan di dunia ni dia angkuh? Dia maksiat pada Allah, dia derhaka pada Allah, dia angkuh. Sebab apa? Sebab Allah sebut kan? Allah sebut wa mahilhum qalila. Tangguhkan mereka sekejap. Sebab di dunia ini dia dalam melakukan kemaksiatan, Allah berikan rezeki. Allah berikan rezeki. Dia tak salat, Allah beri rezeki. Dia tak bayar zakat, Allah beri rezeki. Dia riba, Allah beri rezeki. Dia mencuri, Allah beri rezeki. Dia rasuah, Allah beri rezeki. Dia menipu orang, Allah beri rezeki. Jadi Allah sebut sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami istidrakkan mereka dalam kemaksiatan dia. Mereka rasa seolah tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa, langgar perintah Allah. Dalam langgar perintah Allah, Allah bagi rezeki. Dalam langgar perintah Allah, Allah beri rezeki. Dalam kedarkaan pada Allah, Allah beri rezeki. Dalam kemaksiatan pada Allah, Allah beri rezeki. Sanastadrijuhum, ini paling kita takut Allah sebut. Allah sebut sanastadrijuhum min haitsu la yash'urun. Kami istidrakkan mereka. Biarkan mereka dalam kebodohan, keangkuhan mereka, kemaksiatan dalam mereka tak sedar. Mereka rasa kami sayang pada mereka. Mereka rasa kami tak buat apa-apa pada mereka. Min haitsu la yash'urun, daripada arah mereka tak sedar. Arah tak sedar, Allah bagi. Faham tak? Sini baru dia jumpa. Sebab tu kita minta, sebab tu kita ingat ya. Nikmat Allah bagi nikmat, biarlah nikmat orang bersyukur. Allah beri kesusahan orang yang bersabar. Allah beri kita nikmat, kemewahan, kelebihan. Harap apa? Nikmat seperti yang Allah nikmatkan Nabi Sulaiman. Allah nikmatkan Zulkarnain. Allah bagi kepayahan, kesusahan, kesempitan. Allah bagi kesusahan seperti mana apa? Kesusahan Nabi apa? Yang sakit tu. Nabi apa? Nabi Ayub menderita sakit. Nabi Musa alaihi salam tak ada apa. Asumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fatawalla, selepas dia apa? Dia bagi makanan air kepada kambing-kambing putri putri Syuaib alaihi salam. Okey, dia pun apa? Bersandar di belakang pokok. Bersandar fatawalla ila adh-dhilli, cari teduhan bawah pokok. Dia kata apa? Rabbi, Tuhanku, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Aku sungguh ya Allah, aku berharap kebaikan daripada Engkau ya. Aku harap sungguh. Sebab apa? Terlampaulah lapar. Nabi Musa terlampaulah lapar. Kalimullah, orang yang Allah berbicara dengan dia.
Lapar. Allah uji dengan lapar sampai begitu. Duduk bawah pokok. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Tuhanku, aku ini berhajat sangat-sangat berkebaikan pada engkau. Faham tu? Sebab tu boleh. Okey. Nah, jadi janganlah kita apa yang Allah bagi merupakan istidraj. Istidraj apa? Macam perangkap. Macam perangkap. Faham tu? Okey. Fasuqan li ashabis sa'ir. Fasuqan. Mana fasuqan? Ai bu'dan, menjauhlah. Wa halakan, binasalah. Li ahli nar. Li ahli nar, bagi penghuni neraka. Qala Ibnu Katsir, maka berkata Ibnu Katsir rahimallah, adu ala anfusihim bil malamati, mereka kembali kepada diri mereka bil malamati, dengan cercaan. Mereka cerca diri mereka sendiri. Mereka waktu itu mereka cerca diri mereka sendiri. Mereka maki diri mereka sendiri. Mereka kutuk diri mereka sendiri. Faham tu? Mereka kutuk diri mereka sendiri. Wanadimu, dan situ wanadimu, dan mereka menyesal. Menyesal apa? Dengan mereka mensia-siakan kehidupan di dunia yang cukup berharga. Mereka mensia-siakan dengan apa? Melakukan pekerjaan yang tidak membawa apa-apa pun faedah mereka di akhirat. Wanadimu, dan mereka menyesal. Haitsu la tanfa'un nadamah, dalam keadaan la tanfa'uhum, tidak lagi memberi manfaat ke mereka. An-nadamah, penyesalan. Waktu mana? Waktu penyesalan tidak lagi berguna. Untuk apa menyesal lagi? Sebab tu ya, hidup kita hanya apa? Hanya sekali. Ambil ni sekejap. Duduk. Kitab apa? Mukhtasar ke? Ada soalan kemarin tu. Belum jawab lagi. Mukhtasar tu. Cuba tengok mukhtasar. Cuba tengok sekejap Hafiz mukhtasar. Okey, ingat ya. Sebab tu nadimu min haitsu la tanfa'un nadamah. Mereka menyesal suatu apa? Tidak lagi memberi manfaat kepada mereka penyesalan. Okey. Itu kita tahu dunia ni hanya apa? Kita hidup dunia hanya sekali. Apa hadis Jibril itu? Jibril kata Rasulullah, "Ish ma syi'ta fa innaka mayitun." Hiduplah sesuka hatimu. Fa innaka mayitun. Suatu hari nanti engkau akan bergelat si mati. Di dunia ini pakailah pakaian kita nak pakai pun. Sekarang kita boleh pakai pakaian menteri. Faham tak? Boleh pakai pakaian yang di-Pertua Agong. Boleh pakai pakaian presiden. Boleh pakai pakaian hartawan, jutawan. Boleh pakai pakaian ulama. Pakailah. Pakailah apa? Ishma syi'ta, hiduplah sesuka hatimu. Pakailah pakaian apa pun yang kau nak pakai. Pakailah. Pakaian seorang engineer, pakaian seorang doktor, pakaian seorang pekebun apa sawit, pakaian apa? Seorang peladang, pakaian seorang apa? Saudagar ikan, toki ikan, pakailah pakaian apa pun. Tapi semua ini akan berakhir dengan satu detik saja. Detik apa? Detik kematian. Sebab tu saya kata, situ kita renung. Biarpun siapa dia, siapa orang itu, dia menteri kan, dia presiden kan, apa pun, dia sekarang di mana? Di rumah mayat. Kita tunggu jenazah di rumah. Apa kita sebut? Jenazah sudah sampai ke belum? Mayat sudah sampai ke belum? Tukang gali kubur begitu juga. Standby di lubang kubur dia. Dia akan tanya apa? Dia takkan tanya, menteri sudah sampai kan? Tak ada lah. Bos sudah sampai kan? Tak ada lah. Okey. IG sudah sampai kah? Tak lah tu. ASP sudah sampai kan? Tak ada. Tak tanya tu. Apa? Major General sudah sampai kah? Tak ada tanya. Colonel sudah sampai kah? Tak. Profesor Emeritus sudah sampai? Tak. Dia tak tanya tu. Semuanya gugur. Tinggal satu perkataan. Apa penggali kubur tanya? Jenazah sudah sampai ke belum?
jenazah di mana, ataupun mayat bila sampai. Biarpun siapa dia, semuanya gugur dengan satu detik, dan gugur diganti dengan satu perkataan saja. Biarpun sebelum ni nak sebut namanya tu mau 10 perkataan dulu. Okey, sahibus samaha, tuan guru, ustaz, profesor, doktor emeritus, yang semua al-fadil. Okey, al-fadil, al-alamah, apa nak jumpa nama dia. Biarpun apa pun, akhirnya gugur satu perkataan apa? Jenazah sudah sampai ke belum? Mayat sudah sampai ke belum? Itu saja detiknya. Sebab tu, apa sampai itu? La tanfa'um nadamah. Tidak lagi memberi manfaat penyesalan. Kita ingat hari itu. Ha? Ingat ya? Sebab tu Umar kata, kafa bil mauti wa'idhan laka ya Amr. Cukuplah kematian sebagai peringatan. Nah, sebab tu fasuhkan perkataan tu, wala'iyadzubillah, kita minta berlindung pada Allah. Janganlah itu perkataan. Okey. Itu kita apa? Kita perkataan apa? Moga-moga kita perkataan akhir surah Zumar. Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'ada. Kita minta itulah kita, Allahumma amin. Sebab tu baca akhir surah Zumar tu. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض والجنة من حيث يشاء. وقالوا, mereka berkata, alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah, segala puji-pujian bagi Allah yang membenarkan kepada kami janjinya. Wa awsal ard, dan dia warisi bumi syurga untuk kami. Sebab tu sampai ayat tu kita, Allahumma birahmatik, ya Allah dengan rahmatmu, wa fadlik, kurniaanmu, bukan amalan kami, tak mampu. Waj'alna minhum, jadilah kami ya Allah antara mereka, Allahumma amin. Aina Ustaz? Ini yang hari ini kan? Okay. Sudah ni? Sudah? Assalamualaikum Ustaz. Apa hukum kita menderma di tabung masjid, di masjid yang nyata mengubah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa hukumnya? Hukumnya tetap kita dapat pahala. Bukan kita derma pada orang, kita derma pada masjid. Cuma sekarang kita sebut, yang berlaku sekarang kita sebut amrut tariq. Perkara berlaku tiba-tiba diubah sunnah Rasulullah. Kita derma untuk masjid, sebab masjid tu sampai akhir, sebab masjid ni sampai akhir zaman dia nama masjid. Sebab apa? Ada 2 kah masjid sampai akhir zaman masjid. Bukan sekarang saja. Dulu Ustaz kata, zaman apa? Zaman pertengahan dulu. Sebelum apa? Zaman pertengahan, zaman Abbasiyah. Masjidil Haram sendiri pernah jatuh pada siapa? Pernah jatuh kepada golongan Syiah Fatimiyah. Fatimiyah ni apa? Golongan Syiah Ismailiyah. Kita sebut kerajaan apa? Kerajaan Ubaidiyah. Dia berpusat di mana? Mula-mula di Qairawan, di mana? Di Afrika. Kemudian akhirnya mereka berpusat di Mesir. Bahkan mereka lah yang mengasaskan Universiti Al-Azhar, sempena nama Fatimah Az-Zahra. Sebab kita untuk masjid, untuk rumah Allah, bukan untuk orang-orang tu. Satu hari nanti tetap balik pada sunnah juga. Ini kita yakin. Sebab Rasulullah sebut apa? Bada'al Islamu ghariba, Islam bermula dengan ganjil. Fasawfa ya'lu ghariba, dan Islam kembali kepada ganjil. Islam kembali kepada ganjil. Satu ketiga Islam balik ganjil. Mana ganjil balik? Mana apa? Orang yang solat berapat ni jadi ganjil sudah. Orang yang ikut sunnah dia jadi ganjil sudah. Tapi Rasulullah sebut, apa berlaku begitu? Fatuba lil ghuraba, maka berbahagialah orang yang memilih keganjilan, memilih keterasingan demi mempertahankan syariat yang ditinggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, bolehkah mengambil tempat kek sempena hari ibu atau bapa? Boleh tak boleh kita ambil. Sebab ini balik pada hukum kita pegang. Menyambut hari ibu, setengah ulama kata haram. Sebab dia kata apa? Bukan budaya kita, budaya orang kafir. Man tashabbi qaumin fa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, dia daripada mereka. Sebab dia kata apa? Orang kafir, budaya mereka, umur 18, seorang kanak-kanak 18, ibu bapa tak berhak lagi untuk kacau kehidupan dia. Dia berhak untuk apa? Tak tinggal lagi, dia nak bawa balik
boyfriend dia, girlfriend dia nak bersedukan kan, ibu bapa dia tak berhak lagi. Sebab dia telah bebas daripada kongkong ibu bapa dia. Dia hidup tersendiri. Faham tak? Jadi mereka apa? Untuk hormati bapa mereka, ibu mereka. Sebab tu Ustaz ingat kawan Ustaz cerita. Dia pernah tinggal UK. Hasrizal Jamil. Hasrizal dia di Muktah kan. Dia kata dia di Jordan, dia pergi ke UK. Dia kata hari Christmas kita hari raya, anak balik kampung jumpa ibu bapa. Mereka pula dia kata sana ibu bapa yang balik kampung jumpa anak. Sebab apa? Ibu bapa di rumah orang tu tua-tua, balik kampung untuk jumpa anak. Faham tak? Dia kata terbalik. Banyak yang kata balik kampung ni ibu bapa pergi ke rumah anak-anak untuk sambut Christmas. Kita hari raya, anak balik kampung untuk jumpa ibu bapa. Dia kata berbalik, berbeza. Okay, jadi sini. Okay, ingatlah. Sebab dia kata setengah kata haram. Jadi apa kita haram? Secara otomatik. Yalah. Kaedah fiqhiyah. Ar-ridha bi syai'in, al-qaidah ats-13, kaedah yang ke-16. Ar-ridha bi syai' ridha bima yatawalladu minhu. Kita redha dengan sesuatu bererti kita redha apa yang lahir daripadanya. Faham tak? Mana kita redha buat kek untuk mereka sambut tu, berarti kita redha dengan sambutan tersebut. Ini untuk orang yang pegang kata benda tu, pegang fatwa yang mengata haram sambut hari ibu, hari bapa semua ni. Sebab itu budaya orang kafir. Sebab apa? Hasil daripada ideologi mereka, keyakinan mereka, cara hidup mereka. Sedangkan kita, cara hidup kita, ibu bapa bukan begitu. Hari-hari ibu bapa kita dengan kita, biarpun telah meninggal, setiap doa Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Biarpun mereka telah meninggal, sehari 5 kali kita sebut nama mereka. Kita sebut, bukan mai tahajud lagi, kita sebut lagi Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tuhanku, ampunlah aku, rahmat aku dan kedua ibu bapa aku. Kita, ibu bapa kita sentiasa di hati kita. Faham tak? Sentiasa di hati kita. Dia kata itu budaya mereka. Sebab tu dia kata haram. Setengah kata harus. Setengah kata dia kata itu sebenarnya itu, tapi kita sambut ini sebagai bertambah lagi kebaktian sebagai menghargai ibu bapa kita, tanda kasih sayang ibu bapa. Dia kata harus hukumnya. Jadi apa dia pegang harus juga buat kek. Itu saja. Jadi nak pegang mana satu? Dua fatwa sini. Dua fatwa. Jadi kita pegang yakin lah. Mana kita yakin? Yakin harus, buatlah. Yakin haram, tak payah buat. Itu saja. Mudah saja Rasulullah tinggalkan. Dak ma yari buka illa ma la yari buka. Tinggalkan apa yang meragukan kau pada engkau tak meragukan. Kalau rasa boleh, sila, tak ada masalah, buat kek. Boleh. Boleh wala? Boleh. Setengah kata harus. Dia kata benarnya benda tu sebagai tanda kasih sayang beri bapa saja, bukan ada apa. Tu pulanglah. Boleh. Ustaz buatkan, sambutkan hari ibu. Ustaz tak sambut sebab bapa ustaz pun tak sambut hari bapa dia. Hari ibu pun ustaz tak sambut sebab apa? Sebab ibu ustaz dulu pun dia tak sambut hari ibu je. Jadi ustaz apa? Dia tak sambut, ustaz pun tak sambut lah. Jadi anak ustaz nanti pun tak sambut juga hari bapa. Mana Yusuf? Ada kau sambut hari bapa ke? Okey. Assalamualaikum Ustaz, jika kucing pilihan saya menyentuh dan bermain dengan seekor anjing, apakah saya harus sama atau sertu haiwan pilihan tersebut? Tolong beri penjelasan Ustaz. Nah, sekarang masalah apa? Kucing dia bermain dengan apa? Dengan anjing. Kambing dia, kucing dia bermain dengan anjing. Bergurau, kawan baik, best friend anjing. Perlu satu? Tak perlu. Sebab apa? Sebab kucing semayang kah? Mengapa kita perlu bersuci? Sebab apa? Untuk kita solat. Jadi kalau kita tengok apa? Kita nak pegang kucing, kering dengan kering, kita tengok. Okey, selepas dia bermain dengan anjing tadi kan? Main apa? Mula-mula main apa? Main dam dengan anjing. Dah bermain kan? Kucing bermain dengan anjing. Mula-mula main dam, kemudian main bola. Jadi balik, selesai main maghrib sudah, kucing pun balik rumah. Kita tengok kucing kita kering pun tak ada apa-apa pun. Ataupun basah-basah pakai air dia. Tak nampak apa. Main saja kan, berlari-lari kena tu. Kita nak peganglah, tak ada masalah. Sebab apa? Peganglah, tak ada masalah kucing. Tak perlu apa? Nak kasih mandi kucing. Nah, hari-hari dikasih mandi dah. Sudah mandi pakai air tanah lagi tu. Okey, tak perlu. Sebab apa? Satu, kucing bukan solat.
Kemudian dua, kalau kita nak pegang air kucing tadi, faham tak? Sebab, okey, sebab apa? La, kaedah najis saya ingat, apa kaedah najis? La nahkumu an-najasata bil-zan. Kita tak hukum najis kadang-kadang sangkaan saja. Sebab apa? Dia bermain kering dengan kering. Okey, berlawan, berlari-berlari, kena tak kena, kadang-kadang kena apa? Terkena badan saja apa? Jadi, benda tu tak apa? Kering dengan kering tak bagi kesan ain, tak ada ain yang kena. Jadi tak perlu sama, faham tak? Tak perlu sama. Sebab la nahkumul an-najasah bil-zan. Kita tak hukum najis semata-mata sangkaan kita. Jadi tak perlu sama ya. Okey. Melainkan kalau nampak jelas-jelas apa, anjing tu pergi jilat betul kucing tu. Okey, anjing tu jilat. Sebab apa? Siapa kalah dam kena jilat kawan dia. Kalah dam anjing tadi. Main dengan kucing. Jadi anjing pun jilat badan dia. Nampak air liur anjing, jelas-jelas tu nampak air liur anjing. Itu baru sama. Kalau kita nak pegang dia, itu baru kita sama. Okey, kalau nak pegang anjing tadi. Sebab jelas-jelas nak pegang kucing tadi. Sebab apa? Jelas-jelas dijilat oleh anjing. Okey? Sebab itu yakin sudah. Kalau keadaan sangkaan nampak kering badan dia, tak payahlah tu. Okey? Okey, wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazidah. Ya rab lakal sultanik. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, al-batila batilan warzuqna ijtinabah. ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل واجعل المتقين إماما. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما لا شيء غيرك. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء إذن قول لا إله إلا الله. آمين. غير مفتون ولا الضالين ولا مضالين ولا مغيرين ولا مبدلين وأنت حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يلا أذن معاج أذن.